Susulan kematian seorang kanak-kanak warga Perancis akibat sengatan obor-obor di Pantai Teluk Nipah, Pulau Pangkur Isnin lalu, siasatan yang dijalankan Jabatan Perikanan Perak mendapati tiada penampakan obor-obor beracun dan berbahaya dikesan di kawasan pantai tersebut. Kenyataan pengarah Jabatan Perikanan Negeri, Nur Aisyah Hashim memaklumkan, orang ramai boleh mengambil gambar dan memberi maklumat itu kepada pihaknya supaya spesies berkenaan dapat dikenal pasti. Perbincangan akan diadakan dengan pihak berkaitan supaya papan tanda amaran diletakkan di kawasan itu. Pengunjung juga disaran agar lebih berhati-hati dan tidak menyentuh haiwan tersebut sekiranya dijumpai.